Masukkan 2 sudu sos ikan, 1 sudu garam, palm sugar dan perlahan 5 nipis. Kita masukkan pula mangga yang sudah dicincang, bunga gantai, bawang merah dan juga cili. Kemudian kita gaul sehingga sebati. Akhir sekali, bila sudah sebati, kita masukkan kacang yang telah ditumbuk halus. Pertama, kita dapat sotong dahulu. Untuk bahan merica, kita letak sos ikan dahulu, 1 sudu saja dan sup tiram. Kemudian letak bahan limau lupis lagi, daun ketumbar, serai, palm sugar, tomato, bawang merah, bawang oren dan cili api. Kemudian gaul hingga sebati. Kemudian kita letakkan sos yang telah direbus tadi. Sedapnya. Selamat mencuba. Selamat buka. Selamat buka puasa.